Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zulfan Zainuddin, Berita Harian. Demam bola semakin panas dekat Malaysia ni bila kita menyaksikan pasukan daripada Red Giant bakal bertembung dengan pasukan JDT pada hari Sabtu 9 malam di Stadium Nasional Bukit Jalil. Oleh itu, mari kita dengarkan pilihan-pilihan penyokong daripada rakyat Malaysia. Jom. JDT ke Selangor? Selangor, 2-0. Oh, awal betul. Saya belum sempat tanya lagi. Tapi JDT kuat juga. Dia kuat pun, saya pilih Selangor jugalah. Walaupun dia kuat, saya tetap Selangor. Selangor, confirm. Sejak Tan Cheng Ho ambil alih Selangor, nampak perubahan pada gameplay memang best. Tak ada lagi, baru kalah sekali je masa separuh akhir tu lawan Terengganu rasanya 1-0. Itu pun Selangor sebenarnya boleh beat tu. Tapi optimis kali ni memang Selangor. Saya rasa 2-1 JDT. Sebab apa abang pilih JDT? Ada Batson. Ada Batson, okey. Tapi saya tengok kan Selangor pun game dia kuat-kuat juga. Play-play dia semua mantap-mantap. So far sekali sebab saya tengok JDT dia win streak untuk piala semua. So saya yakin untuk JDT dia boleh menang lagi. Abang rasa berapa JDT boleh bagi kat Selangor? Saya rasa 3-1 JDT, JDT, of course JDT. Oi, sebab apa pilih JDT? Selangor kali ni kuat ni. Takde, JDT juga boleh menang. 2-1 Okey, target memang 2-1 lah prediction kan. Okay. Tapi kenapa? Kenapa rasa macam Selangor tak boleh menang? Alamak, kalau saya cakap tu bergaduh tu, aduh. Tapi JDT lah, JDT for me dia punya pertahanan, player dia semua okey lah untuk saya. Kalau Selangor tu kuat tapi JDT 21. Of course lah JDT. Okey, kenapa? Kenapa JDT? Kenapa tak Selangor? Mungkin JDT tim dia kuat kot. Daripada pasukan lain lah. Okey, tapi saya tengok Selangor pun bukan bulekan kaleng-kaleng, kuat juga. Tak tahu apa, saya rasa kalau JDT lawan Selangor mungkin JDT lah. Dan saya rasa berapa jaringan JDT boleh bagi kat Selangor? Saya rasa dalam 2-1 tak pun 3-0 lah. Saya pilih Selangor lah sebab anak orang apa, anak jati Selangor. Bola tu bulat kan. Bola tu bulat. Argentina pun boleh kalah dengan Arab Saudi. Betul betul betul. Okey, abang rasa berapa jaringan gol yang Selangor boleh bagi kat JDT? 2-1 lah. Saya rasa JDT kot. Saya tak pasti sebab dua-dua terlampau kuat. Saya harap dia dapat main terbaik lah. Harap, ada harapan tak Selangor boleh menang pula untuk kejuaraan kali ke-34 ni? Kalau diorang buat yang betul-betul, saya rasa diorang boleh kejar kot.